Uy. Sí. Guía, guía, guía. Vaya. Kenapa? Pergi, pergi, pergi. Allah. Atas, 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 atas belah kiri. Atas. Ha, dia kasi. Bodoh, nanti apa kuat? Plan, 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 plan. 30 seconds left. What's up, babe? Orang ni meh. Terlompat juga. Healers down. No charges left. Lucky. So betul lompat. Headshot. Yeah, boy. Nani? Mati. Belakang aku, belakang aku. I'm coming for that ass, boy. I'm coming for that ass. Ada ada. Okey. Lagi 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 lagi. Semua kau beli habis peluru mak. Ai beli senapan mahal. Gila babas. Siapa? Ya ada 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 okey. Motherfucker! Your left. Ini dia tak jalan. Ini dia nampak. Perigo pisang left. Ayah shoot. 30 seconds left. Orang tu tak nampak. Mampus. Wait, the fuck? Sorry, tu pada pai dah. Oh, dia pergi tinggi lah. Dia pergi tinggi. What must be? Skrap! Pap, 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 pap! Bodosh! Dekat kiri. Dia low gila tu. Eh, kau defuse lah. Lah, sempat lah tadi. Lah! What the fuck, you man? Dedededed! Aku, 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 aku. Aku, aku. Bila atas. Oh. Aku tembak drone ni pasal tadi. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Kena error. Throw a flashbang. Why are you running? Balik, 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 balik. 30 seconds left. Last player standing. Wish! Wish! Ada dia putus orang. Habis hack. Nasib dia Open up the sky. Open up the sky. Uncle, girl, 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 girl. Uncle. Oh, kau tengok apa girl? Throne flashbang. Throwing flashbang. Lagi, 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 aku lagi. Oh, hello. Kenapa aku tembak pergi yang sana mati? Itulah.
Aduh, aku nak elok bom besar babi tu. Aku pergi ambil barang tadi, sorry. Aduh. COD dah ambil makanan.